Hai guys, selamat datang. Kali ini anda bersama saya Fazli dalam acara MWC 2019 di Barcelona. Dan di hadapan saya ini adalah peranti daripada LG, iaitu LG V50 5G Phone yang dibekalkan oleh LG kali ini. Ianya mempunyai paparan skrin sebesar 6.4 inci menggunakan teknologi OLED screen dan mempunyai resolusi Quad HD untuk mereka yang sukakan resolusi yang tinggi, serta sudah tentunya untuk peranti macam mereka. Rekaannya masih lagi sama seperti LG G8 ThinQ, seperti mempunyai gelas belakang dan depan, dan peliknya kami tidak dapat ataupun tak dapat melihat pun warna ikonik mereka, iaitu warna silver, dan cuma terdapat warna hitam saja setakat ini. Menggunakan chip pemprosesan Snapdragon terbaru iaitu 855, 6GB RAM dan storan sebesar 128GB. Ia menggunakan modem X50, jadi ianya adalah telefon yang menawarkan connection 5G. Seterusnya, ianya menggunakan sistem operasi Android 9. Kamera di belakangnya mempunyai 3 jenis, iaitu 12MP wide, 16MP ultra wide dan juga 12MP telephoto untuk tujuan menangkap gambar yang lebih dalam. Pada bahagian hadapan tidak terdapat seperti apa yang ada pada LG G8 ThinQ yang mana mempunyai 2 kamera 8MP dan 5MP untuk kedalaman sesebuah gambar. Peranti ini antaranya memfokuskan kepada kualiti bunyi yang dibekalkan kepada penggunanya. Antaranya ia menawarkan DTS 3D surround sound, boombox speaker yang jelas dan anda boleh dengar sendiri bass yang dibekalkan lebih kuat dan lebih rasa seperti daripada biasa. Selain itu, jika anda menggunakan earphone, anda tidak perlu risau kerana mempunyai Hi-Fi Quad DAC. Jadi anda dapat mendengar 40mm driver dengan lebih jelas dan berkualiti. Baterinya sebesar 4000mAh, seingat saya ini adalah antara yang terbesar untuk peranti mercu mereka. Masih lagi dapat mengekalkan berat bawah 200 gram. Di samping semua jenama besar cuba untuk membuat telefon yang mempunyai skrin yang boleh dilipat, LG nampaknya mempunyai fikiran yang sama tetapi menawarkannya sebagai aksesori, walaupun tidak menawarkan skrin penuh seperti apa yang ditawarkan seperti Huawei Mate X dan juga Samsung Galaxy Fold. Ianya disambungkan melalui 3 pin pada bahagian belakang seperti sebuah iPad. Antara fungsi yang ditawarkan adalah gamepad, iaitu sebuah kawalan, dual video call, instant capture ataupun multitask dengan mudah termasuk drag and drop. Jadi itu saja dahulu pandangan pertama terhadap peranti LG V50 5G phone daripada LG ini. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.